Assalamualaikum, welcome back to my channel. Okay, kepada yang baru jumpa channel ni, hai, nama kita Cik Siti. And hari ni kita nak buat video Shopee haul. Okay, tapi kali ni Shopee haul dia ialah organizer yang spesifik untuk tudung. Okay, seperti yang korang tahu, kita start business tudung, tudung bawal, tudung shawl kita jual. And hari ni kita nak tunjuk kat korang one of my design lah. Okay, design terbaru kita ialah this one ni. Packaging untuk semua tudung kita ialah macam ni, yang macam ni. Memang unicorn, ada yang cactus punya, itu yang untuk shawl. Okay, dekat dalam dia ni macam ni. Ni design terbaru tau. Okay, kita akan tunjuk design terbaru je untuk kali ni. And bila korang beli tudung ni, apa yang korang akan dapat ialah this one ni, free gift. Free gift, nampak tak? Free gift ni kita buat sendiri tau. And dekat depan dia tag macam ni, thank you. Okay, ada contact number semua. And free gift ni tak semua orang akan dapat. So siapa yang bertuah, dia akan dapat tau beli benda bila beli tudung daripada Assalamualaikum. Okay, untuk design kali ni kita akan buka dia, ziplock bag. Okay, dekat dalam apa yang korang akan dapat ialah this one ni, ialah card business card daripada Assalamualaikum. And dekat dalam kita akan tunjuk satu design ni, this one. Okay, ni ialah kod sage warna hijau dia, macam ni, hijau macam pastel macam tu. And design dia bunga-bunga and ada manik-manik. And this one ialah tag dia warna gold. Okay, ni ialah bawal chiffon ball. Okay, this one sama, material dia sama yang macam kita pakai ni. Senang gila nak bentuk, and kita suka gila material chiffon ball. Almost tudung kita semua material ni. And that's why kita nak keluarkan tudung yang material sama je. So, material dia sangat senang untuk dipakai, korang iron. And dia sangat susah nak kedut. So this one ni adalah salah satu warna yang kita keluarkan. Okay guys, we have so many colours. Kalau korang nak tahu, this one kita ada banyak gila warna. Boleh check dekat Instagram Assalamualaikum. Yang macam yang kita pakai ni warna encore, korang nampak kan? So, sangat senang nak jadi material dia. Korang boleh letak bunga tu kat belakang ataupun kat depan. Kalau jenis yang panjang macam tu, akan nampaklah bunga. Okay, so kalau korang nak dapatkan, korang patut hubungi WhatsApp 018-791-4439 untuk dapatkan salah satu design daripada Assalamualaikum. Kita nak buat giveaway juga dekat situ. So, pada 1k follower. But sekarang dah 1.5 something sebab kita tunggu lama sangat dekat Shopee, barang tu tak sampai-sampai. And terpaksalah tangguh sikit giveaway dia. Tapi akan ada, okay? Korang just stay tune. Okay, back to our topic untuk hari ni ialah Shopee haul organizer tudung. Okay, kita tahu ramai antara korang, ramai antara subscriber kita ni yang pakai tudung yang muslimah, yang so kita nak buat haul untuk organizer tudung. Dekat sini kita beli 4 pieces guys, 4 pieces. Sebab harga dia murah gila, RM6 something. Tapi dia daripada China lah, sebab tu lah dia murah. And sampai pun delivery dia agak lambat. Tapi tak apa, kita kan penyabar, okay? Let's unbox together. Kita ada beli 4 pieces dekat sini. Warna dia berbeza-beza. Kat sini, ni korang kalau familiar, korang akan tahu organizer ni macam mana. Organizer ni dah lama kan. Kita akan buka salah satu. Kenapa kita beli banyak? Sebab kita plan nak buat DIY sebenarnya daripada organizer tudung ni. Sebab hari tu kita ada tanya dekat Instagram, dekat YouTube juga, YouTube community kot, korang nak kita DIY apa, suggest DIY daripada korang, kita akan try buat. Ada 2-3 orang juga lah yang suruh kita buat DIY daripada organizer tudung ni. Mungkin diorang dah tak ada idea nak buat apa dengan ni selain guna sebagai organizer. Okay, dekat sini korang nampak kan, dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 dalam 4, 28. Besar gila guys. Harga dia RM6 lebih. Kita akan letak harga dengan link sekali dekat bahagian bawah. RM6 lebih je this one. Kita beli sebab kita nak buat DIY sebenarnya, bukan nak buat organizer tudung. But
This one is for organizer tudung. Korang nak sangkut korang punya scarf ke, korang punya belt ke, apa semua boleh sebenarnya. Benda lah ni sangat multifunction. Kita beli 4, ada warna biru pink macam ni. Yang ni warna dia kuning purple. Kuning purple juga 2, and satu ni purple putih. Kita akan buat DIY. Orang yang request tu kena tengok, okey. Okey, ni dia kita dah cabut kan. Lepas tu korang pusing macam ni, pusing je. Korang terpaksa buang satu row ni, satu row 4 belum daripada atas ni, sebab dekat sini dia tak bercantum tau. Tak tahulah dia tak bercantum ataupun dia dah tercabut. So kita akan buang daripada sini dia punya tali ni. Okay, kita dah siap buka dah macam ni. Korang tengok dia dah tercabut. So ni akan ada yang macam ni. Korang boleh gunting and ikat ataupun korang hot glue gun kan dia. Okay, kita akan hot glue gun kat sini. So okay, korang nampak kan kat sini kita ikat dia dulu supaya dia nampak kemas. And lepas tu kita akan hot glue gun dia lah sebelum kita gunting kan. Kita dah siap cantumkan dia pakai zip tie lock, zip tie lah ni panggil. Zip lock tie. Lepas tu ni dia dah jadi macam panjang macam ni. Okay, lepas tu yang lebih-lebih ni korang kena gunting lah. Kalau korang nak lagi lawa, korang spray balik warna hitam. So dia akan nampak warna hitam je lah, tak adalah nampak macam ada putih-putih kat situ kan. Okay, kita malas sebab spray kita dah habis. Kita just pause it dulu lah, nanti ada spray baru kita spray balik. Okay, kita nak letak benda ni dekat area sini sebab nak gantikan lansir ni. Lansir ni kita nak letak tempat lain and kita tak nak nampak macam tertutup sangat. So kita nak ganti dengan penghadang benda ni je. Excited gila. Okay, ni yang kita terpengaruh dengan tu, dia buat video review benda lah ni, and ramai gila yang suka tengok video tu and suka dengan organizer tu, ramai yang beli. Kita pun beli juga. So ya, jap kita ambil gunting. Kita beli 2 pieces kan. Satu pieces tu dia memang bagi tak cukup tau benda lah ni. Dia bagi 1 je. Patutnya dia bagi kita 3 yang macam ni. 3 maknanya 2, 4, 6 lah kan. 6 pieces. And satu lagi yang macam ni. 2 pieces yang macam ni. So kita boleh buat dia satu tingkat saja. Apa benda ni? So sekarang ni kita tengah pasang yang lengkap tu. Give up lah macam ni. Kenapa mesti dia hantar tak cukup dekat kita? Kita rasa kita dah tekan tau. Apa? Order receipt. So kita tak boleh nak refund. Baik je kan, kalau mahal aku bakar benda dia. Okay, lepas tu kena dah letak benda ni kat atas tu. Ni nampak tak, dah buat 4. So letak dekat atas. Sambut. Ada yang lubang dia macam susah sikit nak pasang. Ya, barang murah kan. Kita sabar je. Tak, cerita je. Mana yang kita punya tu? Kita baru plan nak guna 2 tau. Sebab banyak benda kita nak sangkut ni. Jangan lupa ketuk-ketuk macam ni, ketuk. Okay, kita dah ke pengakhirannya.
Okay, kita dah siap pasang 2 rak terus. Sampai sakit tangan tengok ni dah merah dah tangan kita, dua-dua belah dah merah. Memang tak, satu tu tak cukup guys. Sakit hati. Sekejap, jom kita tengok. Tak cukup tu. Nampak tak? Tak cukup. Ni ada lagi lebih-lebih yang bagian atas tu lah. Dia tak cukup cuma part ni je. Part tepi ni kan. Nak sambung dia ke atas-atas tu tak cukup. But this one cukup. Complete. Nampak tak? Complete semua. So kita nak pergi susun barang kita. Okay, macam yang korang boleh nampak, kita letak banyak gila stok tudung dekat atas rak ni. Dia boleh macam dia boleh hold banyak lah. Okay, kita tarik. Kita punya Shopee haul untuk kali ni, khas untuk organizer tudung. Harap korang suka video macam ni. And sorry kalau kita macam banyak carut ke apa tadi dalam video ni, terasa. Okay, kita akan letak link semua. Kalau korang tak kisah akan apa dapat macam sama macam kita, okay, korang boleh pergi beli dekat link yang kita bagi ni, ataupun korang boleh cari dekat seller lain. Banyak lagi seller yang jual, cuma this one kita jumpa yang lagi murah lah. Okay, tu saja kita punya haul untuk kali ni. Harap korang suka. See you guys next time in my next video. Jangan lupa untuk like and subscribe. Okay, bye bye.